But once you don't understand it, but it's young, yeah, double. Yang jaya ni video mah, kau bilang cinta lah cium. Kau nak bayar doang satu jenis, kau nak usah ni kau bilang cinta. Tapi saya pun ni, sama ni, kau bilang tu di jika ya walau dia usah le. Yang jaya tim dia video mah, kau bilang pun dia kau bilang sem, tahun ini tu bima lah jadi. Kebawa. Real saya pungyar, bawa pungyar gua tu jalan orang sana sih pung ni, hei pung ni, pungyar yang sana yang zaman ni pakai kecil ni pakai, jang sui. Mula tu tu, kemalu piawai lupa lupa dek gua pergi siapa tiga, tiga piawai yang dia yang sana tu cule, tiga tu mana ni pasal ni sini tu ni, nak gua cule lama tu ni. Sore, kerisgar ini ada bila. Kalau sore, cina itu mana lagi sih? Yang mana bila? Kalau kau keluar saja tu sih. Kau bukan ibu ni sih. Air ibu kita sari jenaruk. Lama yang umur. Papa, air bila mana? Bila ini, bila dahana ni. Tapi tu cawu bila pun ni, cawu ni ni air sedih aja yang suruh. Air cawu ni tu, tapi ni tu bila. Air ni apa tu? Thank you.